Hai korang. Korang pernah tak terfikir, kalau aku nak bela kucing, jenis apa yang paling ngam dengan aku? So, hari ni jom kita kenal 6 jenis kucing yang famous dengan perangai yang berbeza-beza. Let's go! Kucing Persian, the chill diva. First, kucing Persian. Kucing ni chill gila. Suka rumah yang sunyi dan layanan VIP. Kalau korang jadi suka bela kucing yang tenang dan penuh gaya, Persian is your queen. Maine Coon, the softy giant. Badan besar, tak semestinya garang tau. Maine Coon ni baik sangat, mesra dan suka layan orang. Memang sesuai bela kalau rumah korang ada anak-anak atau kucing yang lain. Siamese, the talkative sweetheart. Nak kucing yang suka bercakap? Siamese ni confirm ngam. Dia vocal, pandai dan suka ikut orang macam BFF berbulu. Tapi setiap sedialah, dia memang suka menyembang non-stop. Bengal, the wild athlete. Bengal ni macam anak kucing yang minum kopi. Aktif gila. Dia suka main, panjat sana sini. Sesuai untuk korang yang suka main dengan kucing dan ada banyak masa nak layan dia. Scottish Fold, the quiet cutie. Scottish Fold ni cute sangat dengan telinga terlipat dia. Dia tak banyak bunyi tapi suka lepak dekat orang. Sweet dan cool je perangai dia. Kucing kampung, Tabby, the hero senpai. Last but not least, kalau rasa semua kucing tadi macam over budget atau tak sure mana satu sesuai, kucing kampung is the way to go. Banyak yang korang boleh jumpa dekat shelter, tepi jalan atau rumah jiran. Jangan ambil kucing jiran sudah. Kucing kampung ni cerdik, senang dijaga dan sangat sayang kepada owner dia bila dia dah rapat. Walaupun bukan high class, hati dorang tetap penyayang dan setia guys. Dan paling penting, adopt. Don't shop. Nampak tak korang? Setiap kucing ada perangai tersendiri. Yang penting, pilih ikut lifestyle dan kasih sayang korang. Kalau tak pasti, always consider adopt je kucing kampung. Mereka pun deserve rumah yang penuh dengan kasih sayang. Thanks for watching video ni guys. Jangan lupa share dekat kawan korang yang tengah plan nak bela kucing. Kita jumpa next video. Bye!